Smartphone adalah salah satu alat yang amat penting dalam kehidupan seharian kita. Kita boleh berhubung, mencari info, bermain game, mendengar muzik, membuat kerja, merakam video dan gambar dan bermacam lagi. Jika kita lihat pada masa kini, smartphone digunapakai oleh semua orang. Kebanyakan smartphone yang ada di pasaran dengan kegunaan multifungsi pasti mempunyai harga yang lebih mahal. Tidak semestinya menggunakan harga lebih mahal akan menjamin kualiti yang dirakam sama ada gambar atau video. Kini, smartphone juga boleh didapati dengan harga jauh lebih murah dengan kualiti yang terbaik. Edisi kali ini kami bawakan jenis-jenis smartphone yang tidak kurang canggih dengan harga yang mid-range dan mampu untuk dimiliki. Ayo kita lihat apa yang kita boleh beli dengan bajet di bawah RM1,000. Penafian, harga yang disenarai adalah semata-mata rujukan harga produk. Harga produk mungkin akan berubah bergantung kepada promosi dan diskaun oleh pedagang e-commerce. Jika adanya produk yang sudah tidak dijual, sila email kepada hello@productnation.co. Terima kasih. Produk pertama yang Lemongrass ingin perkenalkan ialah Vivo Y17 CPU Octa-Core 4x2.3GHz Cortex-A53 dan M4x1.8GHz Cortex-A53, grafik PowerVE8320, memori 4GB RAM, storage 64GB, screen 6.35, berat 190.5G, lupakan DSLR, gunalah Vivo Y17, snap gambar dengan lebih pro menggunakan kamera smartphone Vivo Y17 ini, dengan 3 eye kamera yang mempunyai resolusi 13MP campur 8MP campur 2MP serta super wide angle, merakam gambar landscape adalah lebih mudah, dilengkapi kamera Sophia 20MP, smartphone ini adalah pelaburan yang bijak, anda tidak perlu lagi membeli kamera dan smartphone secara berasingan, dapatkan sahaja phone 2 dalam 1 ini. Tempat kedua dalam senarai ialah Asus Zenfone Max Pro M1, CPU, Octa-Core 1.8GHz Kyo 260, grafik, Adreno 509, memori, 6GB RAM, storage, 64GB, screen, 5.99, berat, 180G, buat si kaki gamers, bermain game pada smartphone tanpa masalah lagging akan memberi satu kepuasan kepada anda, dikuasai Snapdragon 636, smartphone ini menjamin pengalaman bergaming tanpa batasan, ianya mempunyai display FHD campur dan bateri yang ultra long lasting. Smartphone ini juga dilengkapi dual kamera dan sistem bunyi yang mantap, tidak menjadi masalah juga jika anda ingin memuat turun game yang memerlukan sistem sokongan besar. Tempat ketiga dalam senarai ialah Oppo F5, CPU, Octa-Core 2.5GHz Cortex-A53, grafik, Mali-G71MP2, memori, 4GB RAM, storage, 32GB, screen, 6.0, berat, 152GB. Jika anda gemar melayari internet ataupun bermain game atas talian, sudah pasti anda mahukan signal 4G yang kuat dan stabil. Dengan smartphone Oppo ini, anda usah risau akan line yang tidak stabil dan ianya juga tidak mudah untuk lagging, prosesor Octa-Core menjamin signal yang terbaik untuk anda. Selain itu, smartphone ini juga dilengkapi kamera yang menarik dan skrin Full HD campur, mudah untuk menonton YouTube dan video di mana sahaja anda berada. Produk keempat dalam senarai ialah Samsung Galaxy A6, CPU, Octa-Core 1.8GHz Cortex-A53, grafik, Mali-T830MP1, memori, 4GB RAM, storage, 32GB, screen, 6, berat, 162GB. Nikmati kebebasan memilih dengan smartphone dual SIM dari Samsung ini, anda boleh menggunakan dua SIM card dalam masa yang sama, dengan itu, anda boleh membalas mesej dengan menggunakan nombor yang berbeza sekaligus mudah untuk anda membezakan antara kerja dan peribadi. Selain itu, smartphone ini juga dilengkapi kamera depan dan belakang dengan resolusi 16MP, face recognition dan fingerprint scanner. Privasi anda di dalam smartphone ini terjaga dengan selamatnya. Tempat kelima dalam senarai ialah Realme 2 Pro dengan dual kamera. Anda boleh merakam memori yang berkualiti, CPU, Octa-Core 4x2.0GHz Kyo 260 dan M4x1.8GHz Kyo 260, grafik, Adreno 512, memori, 8GB RAM, storage, 128GB, screen, 6.3, berat, 174GB untuk kualiti gambar lebih umf. Dan jika anda mencari smartphone
smartphone dengan dual kamera, ini pilihan tepat, ianya didatangi dual kamera AI beresolusi 16MP campur 2MP, anda boleh nikmati potret berkualiti studio hanya dengan menggunakan smartphone, kamera depannya juga mempunyai resolusi yang sama. Menariknya, kamera hadapan smartphone ini boleh mengesan umur, jantina dan warna kulit anda untuk memberi visual enhancement tersendiri pada gambar tersebut agar tidak perlu anda menggunakan efek serta filter untuk menutup celah. Produk Jumaat ialah Honor 8X, CPU, Octa-Core 4x2.2GHz Cortex A73 dan M4x1.7GHz Cortex A53, grafik Mali-G51MP4, memori 4GB RAM, storage 128GB, screen 6.5, berat 175GB. Jika anda mencari smartphone yang mempunyai RAM 4GB, ini pilihan tepat. Performance smart daripada telefon pintar jenama ini pasti tidak akan mengecewakan anda. Smartphone ini lengkap dengan ciri menarik seperti kamera belakang 20MP, kamera selfie 16MP, skrin besar dan boleh dioperasi menggunakan sebelah tangan sahaja serta reka bentuk yang selit dan bergaya. Sesuai untuk anak muda yang berjiwa uptrend, smartphone anda akan kelihatan seperti membelinya mencecah lebih dari RM1,000. Produk Sabtu ialah WIKO View 2 Pro untuk kualiti video yang lebih mantap. CPU, Octa-Core 1.8GHz Cortex A53, grafik Adreno 506, memori 4GB RAM, storage 64GB, skrin 6.0, berat 164GB. Kini anda boleh rakam video bagaikan pro dengan kamera belakang atau depan. Rakaman pada smartphone ini dilengkapi FHD penstabilan video agar kesan video tampak lebih lancar. Anda boleh fokus pada objek bergerak dengan live auto zoom. Selain daripada itu, dengan ciri time lapse, anda boleh tambah detail sinematik pada video anda, tampil bagaikan pro dengan smartphone ini. Adakah anda fikir senarai ini masuk akal? Tinggalkan komen untuk kami. Pautan produk boleh dilihat dalam penerangan video. Jangan lupa untuk suka dan melanggan saluran untuk mendapatkan ulasan terkini.